Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang telah masuk hari ke-30 dalam fasa ketiga ini masih ada lagi pihak yang prihatin. Majlis Perwakilan Pelajar PTSS hari ini menerima sebanyak 25 kg plum salar daripada Micro Malaysia. Sumbangan ini bukan sahaja kali pertama, malah sebelum ini Micro Malaysia menyampaikan sumbangan berbentuk barang keperluan harian dan masakan seperti sayur-sayuran, ikan dan buah-buahan. PTSS setakat hari ini mempunyai seramai 53 orang pelajar yang masih berada di Kamsis setelah PKP dilancarkan sejak 18 Mac lalu. Kesemua kebajikan dan keselamatan mereka dibantu oleh Majlis Perwakilan Pelajar PTSS yang diketuai oleh Najmi Hakimi Muhammad Irman. Beliau mengucapkan terima kasih atas sumbangan dan keprihatinan Micro dalam menjaga kebajikan penuntut IPT di Perlis khususnya. Tambahnya lagi, setiap hari mereka diberikan makanan percuma dan rawatan yang diselia oleh pembantu pegawai perubatan bagi memastikan kesihatan mereka terjamin. Laporan Izuddin Bahrudin, PolyTV PTSS.